السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Sadaqallahul Azim, yang bermaksud, wahai manusia, apakah yang telah memperdayakan kamu untuk derhaka kepada Tuhan kamu yang Maha Pemurah, yang telah menciptakan kamu lalu menyempurnakan kejadian kamu dan menjadikan kamu seimbang dalam bentuk apa yang Dia kehendaki. Dia telah menyusun tubuh badan kamu sesempurnanya. Al-Infitar ayat 6 hingga 8. Sadaqallahul Azim. Yang dihormati pengurusi dan seluruh tuan kuasa pengurusan Masjid At-Taqwa Taman Tun, Al-Fadil Tuan Imam yang bertugas pada hari ini, dan seluruh kehadiran para jamaah Jumaat, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama-tama, alhamdulillah, marilah sama-sama kita merafa' syukur kehadrat Allah Azza wa Jalla di atas nikmat yang amat berharga, itu nikmat Islam dan nikmat iman yang telah mengumpulkan kita pada saat ketika ini di atas sejadah yang sama, dalam saf yang satu, di tempat yang sungguh-sungguh indah istimewa, demi untuk sama-sama kita meraih segala pintu kerahmatan, kebaikan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, dan demi untuk kita meraih keredaan Allah Azza wa Jalla. Kita yakin, kita percaya bahawa Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang amat mengasihi kita semua. Tuhan yang sentiasa menanti-nanti untuk hamba-Nya tunduk dan patuh kepadanya. Tuhan yang sentiasa memberikan tawaran-tawaran terbuka kepada hamba-Nya, sama ada pintu keampunan di saat kita berdosa, pintu kerahmatan di saat kita beribadat, pintu pahala di saat kita melaksanakan ibadat. Semua itu merupakan peluang-peluang keemasan
yang boleh kita raih sepanjang masa, sepanjang waktu. Satulah bila mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam satu ayat Al-Imran. Allah berfirman, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Bila Allah sebut tentang ayat ini, Allah SWT menunjukkan sifat rahmatnya, rahmannya, rahim kepada hambanya, dengan menyatakan walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, mana-mana sahaja hambaku yang faham akan kesalahannya dan merasa dia telah zalimi dirinya sendiri. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, fastaghfaru lidzunubihim, pulanglah kepada Tuhanmu yang sebenarnya, itu aku, yakni Allah Azza wa Jalla. Menarik ayat ini tuan-tuan, kata para ulama tafsir, termasuklah Al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, menyatakan bahawa secara penuh keinsafan Allah Subhanahu wa taala seolah-olah tidak nak melihat hamba-Nya bersalah dengannya. Seolah-olahnya Allah tak nak tengok kita bersalah dengannya, iaitu buat kesalahan, kesilapan. Seolah-olah macam tu. Allah sedia nak padamkan dosa-dosa kita. Allah sedia nak padamkan terus dosa kita. Dia nak tengok kita hamba-Nya yang sentiasa beruntung, sentiasa sejahtera selamat. Seolah-olah, kata Imam Suyuti, tidak ada dalam diri Allah itu sifat yang namanya murka, zalim, tidak ada langsung. Yang ada ialah Ar-Rahman, pemurah, Ar-Rahim, penyayang. Jadi bila ayat dibacakan oleh para alim ulama, mereka menyatakan tawaran ini tawaran yang begitu cantik dan indah. Kenapa? Kan Allah sebut dalam ayat itu, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Bila kamu rasa kau buat silap dengan aku, kata Allah, rasa saja, belum pun buat silap, tapi rasa buat silap, dah cukup untuk kamu kembali kepada aku akan terima keampunan kamu. Apalagi di saat kamu titiskan air mata penyesalan, kamu titiskan air mata rasa hibur dan sedih, apalagi ketika itu, kata Allah Azza wa Jalla. Satulah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika bertemu Nabi dan bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang dosanya, dan dia mengakui rasa tak senang, tak selesa dengan dosanya, sampai Nabi kata, wallahi innallaha ghafirudz dzamb, demi Allah, Tuhan kamu Allah, Tuhan Maha Pengampun. Bahasa riwayat yang lain menyebut, Nabi kata apa? Walaupun dosa itu mithlu zabadikal bahri, walaupun dosa itu umpama buih di lautan, maknanya banyak sangat, lautan luas, buih dosa saja, tak begitu sekali banyak dosa. Kata Nabi, Allah boleh ampunkan dosa kamu. Sebab, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhan kamu Tuhan yang Ar-Rahim bi'ibadih, Tuhan yang amat penyayang kepada hamba-Nya. Tuan-tuan sidang hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, inilah suatu kemanisan. Betullah kemanisan dalam kita beribadat ni tuan-tuan, kita nak kena sentiasa jaga. Dan kemanisan dalam ibadat datang daripada berbagai cara. Antaranya tadilah mohon keampunan kepada Allah Azza wa Jalla. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Allah berfirman dalam ayat yang lain, Nabbi ibadi
khabar kepada hamba-Ku, anni, aku sesungguhnya Al-Ghafur, Tuhan yang Maha Pengampun, Ar-Rahim, yang Maha cinta sayang pada hamba-Nya. Ini satu di antara tanda jelas dalam kita beribadat, antara satu kemanisan iman ialah kita kembali dengan keampunan. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi ketika menyenaraikan beberapa amalan utama dalam hidup ibadat seharian kita yang katanya boleh memaniskan hubungan kamu dengan Allah Azza wa Jalla, kata Imam Al-Ghazali rahmatullah, an yadkhulal abdu babal maghfirati, yaitu dengan kita masuk ke pintu keampunan Allah Azza wa Jalla. An yadkhula, kita masuk, apa kita masuk ke mana? Babal maghfirati, kepada pintu keampunan Allah Azza wa Jalla. Ini kemanisan. Satulah para ulama kita, tuan-tuan, saat mereka paling cukup terasa indah, manis beribadat ketika mereka mohon keampunan kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga kata Al-Hasan Al-Basri, qadaitu sa'atin tawilatin, aku habiskan jam yang panjang, bukan pendek masanya. Aku habiskan jam yang panjang semata-mata untuk aku ucap kalimah istighfar. Semata-mata istighfar dihabiskan dalam tempoh jam yang panjang. Ada riwayat kata tengah malam sampai jam subuh. Hanya kalimahnya astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, daripada awal malam sampai ke pagi subuh. Bayangkan. Dan kata Hasan Basri, aku merasa nikmat kemanisan dalam mengucap kalimah itu. Allahu Akbar. Itulah perasaan orang-orang yang berilmu, alim ulama. Kemanisan itu. Apalagi tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan hadirin Jumaat sekalian. Kalau kita renung, kita semak, kita tengok dengan kacamata ilmu, dengan kacamata iman kita, memang itulah pintu kemanisan yang paling utama dalam hidup. Apa dia? Iaitu saat kita mohon keampunan Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Sebabnya bila Allah Subhanahu wa taala boleh mengampunkan akan dosa-dosa kita, kita sebenarnya seolah-olah kembali menjadi insan yang bersih, semacam bayi baru lahir. Ini kemanisan. Ini sebagai Imam Al-Ghazali. Betullah bila kita diampunkan dosa oleh Allah Azza wa Jalla, kita seolah-olah seumpama bayi baru lahir, fitrah bersih. Kan Nabi bersabda hadis yang lain, kullu mauludin yuladu al fitrah, setiap anak yang lahir itu bersih suci. Itulah kita. Itulah kita. Dan boleh jadi macam tu. Dan itu jaminan dalam agama. Sampai Nabi sebut tentang orang yang, contoh dalam agama, kelebihan bertaubat ini, beristighfar. Sampai Nabi sebut seorang yang buat ibadat haji, sempurnakan ibadat haji, buat ibadah haji dengan sebaik mungkin, dengan istighfar, dengan taubat, dengan segala amalan, apa akan berlaku kata Nabi? Raja'aka yaumin waladatuhu ummuh. Maknanya kesan ibadah haji dengan segala bentuk amal ibadat, kesungguhan, istighfar, taubat, air mata tumpah, dengan doa munajat macam-macam, dia balik kata Nabi, raja'aka yaumin waladatuhu ummuh. Dia balik ke kampungnya, ke rumahnya, kemudian seolah semacam anak yang baru lahir, semacam bibi baru lahir, semacam anak kecil baru lahir. Raja'aka yaumin waladatuhu ummuh. Allahu Akbar. Itulah satu nikmat. Seolah bayi baru lahir, tuan-tuan, bermakna tak ada sebarang dosa dah.
Walaupun dah berpaling dengan 1001 dosa, bila Allah ampunkan, kita seolah macam bayi baru semula. Apakah ini bukan satu nikmat yang besar? Besar. Betul kata Al-Imam Al-Ghazali, seorang yang bijak itu seorang yang benar-benar faham ibadat, dia akan masuk ke pintu keampunan Allah Azza wa Jalla. Dan kita kena ingat hal ini. Satulah kita hari Jumaat pada hari ini. Dan dalam konteks hari Jumaat ini tuan-tuan, tidak akan sama harganya dengan hari-hari biasa. Tak sama. Walaupun hari-hari itu hari Allah, hari Tuhan, semua hari Tuhan belaka Allah punya, tetapi tetap dia letakkan kelebihan lebih pada hari biasa berbanding hari Jumaat, semacam kita sekarang ini. Betullah sekarang ini, bermula jam semalam maghrib sampai jam asar, bahkan belum maghrib petang ini, kita disabdakan Nabi, kita berada dalam ruang lingkup pertama, keampunan menanti. Yang kedua, kerahmatan menunggu. Yang ketiga, pahala kita disediakan oleh Allah Azza wa Jalla. Berganda-ganda. Dalam bab pahala hari Jumaat, Allah akan angkat gandaan lebih pada hari biasa. Dalam bab keampunan, Allah sedia menerima keampunan kita secara cash, bukan backdated. Allah terima secara cash. Maknanya, siapa mohon ampun pada hari Jumaat, khas hari Jumaat macam sekarang ini, Allah terima by cash. Allah tak berkira dengan kita. Allah tak berkira. Melainkan kita mohon, Allah terima. Kita minta, Allah terima. Kita menangis, Allah terima. Kita merintih, Allah terima. Ini jaminan hari Jumaat. Ini jaminan. Saya kaitkan sebab ini peluang saya, peluang kita semua. Peluang kita untuk benar-benar kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana yang penting daripada itu, kata para ulama, termasuklah kata-kata Al-Hasan Al-Basri juga, yang tadi kita sebut tadi, bagaimana dia menangis sepanjang malam kan istighfar. Masuklah kata Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, sesiapa yang gagal untuk mengambil faedah Jumaat dan kelebihannya, dia telah menggagalkan hidupnya. Ini kata-kata daripada Hasan Basri juga. Siapa yang gagal mengambil peluang hari Jumaat, dia telah menggagalkan diri dan kehidupannya. Maknanya seolah-olahnya, kalaulah Allah buka pintu keampunan, kerahmatan sepanjang Jumaat, kita buat tak peduli. Tak kisah macam hari biasa juga. Dari sudut agamanya macam biasa, tak cari keampunan segera. Kata Hasan Basri, itulah orang yang telah menggagalkan hidupnya sendiri. Maka jangan salahkan Allah Azza wa Jalla. Jangan salahkan Allah Azza wa Jalla bila sampai waktunya penyesalan yang akan kita hadapi, penyesalan yang tak ada sudahnya. Itulah tuan-tuan, dalam keterkaitan dengan isu keampunan ini, saya nak ajak diri saya, mengajak sidang Jumaat yang hadir pada hari ini, mari sama-sama kita sebut kepada Allah dengan penuh keinsafan dalam hati kecil kita, dengan lafaz di bibir kita, dengan penuh keinsafan, demi untuk kita meraih apa disebut sebagai keampunan Allah Azza wa Jalla. Kerana satu perkara yang kita kena angkat dalam diri kita sebagai seorang yang benar-benar cintakan segala pintu kerahmatan kebaikan, bahawa keampunan Allah Azza wa Jalla adalah merupakan sesuatu yang akan mempermudahkan urusan ilmu, amal dan kehidupan kita. Maksudnya, keampunan Allah ni tuan-tuan, dia akan mudahkan urusan kehidupan kita sebenarnya. Baik dalam soal harta, soal rezeki, soal pekerjaan, makan minum, semua Allah permudahkan sebab keampunan. Kalau tidak dengan sebab keampunan, kita akan hidup dalam penderitaan, menderita, hilang berkat, hilang rahmat, hilang kemuliaan, hilang pahala, menderita sebab tidak beroleh pintu kerahmatan, pintu keampunan. Ini yang Allah sebut dalam Al-Quran. Contoh dalam surah Al-Imran, saya baca tadi ayat lain,
Sebelumnya Allah sebut kepada kita, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Surah Ali Imran juga, tadi saya baca ayat tadi, selepasnya ini sebelumnya. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah berfirman, bersegera, wasari'u dengan cepat, bersegera, al-musara'ah, sara'a yasra', asra'a yasra', bersegera. Kata Allah Azza wa Jalla, bersegeralah kamu kepada keampunan Tuhan kamu. Maknanya, pintu keampunan ini kena kamu segera masuk. Dan ada ulama tafsir yang tafsir dengan makna mendalam. Contohnya, pandangan yang dibawakan oleh Al-Imam Ibn Kathir sendiri. Bila sebut tentang bersegera ni kata apa? Bersegera ini dengan makna kita tidak boleh melengah-lengah sesaat. Betul, orang beriman, ini kata-kata para ulama juga, orang beriman ini bila dia buat dosa, dia tak akan menangguhkan keampunan Allah Azza wa Jalla. Dia tahu. Kenapa dia tahu? Dia faham urusan nyawa bukan urusan dia. Urusan sihat bukan urusan dia. Urusan hidup bukan urusan dia. Soal nyawa, hidup, mati, urusan Allah. Berapa ramai di kalangan manusia, contoh, tengah-tengah buat baik, boleh meninggal. Berapa ramai kalangan manusia, tengah buat maksiat, boleh meninggal. Beramai kalangan manusia, tengah-tengah sehat, boleh meninggal. Beramai di kalangan kita manusia, tengah sakit, lagi mudah meninggal. Dah sakit, cepatlah meninggal sikit. Semuanya dalam ketentuan Allah Azza wa Jalla. Artinya kata para ulama, bila mana kematian, sakit, demam, itu bukan hak kita, hak Allah, maka sifat orang beriman apa dia? Segera beriman, beribadat pada Allah Azza wa Jalla. Tak menangguh. Inilah ciri mukmin. Nabi SAW ketika bercakap tentang soal pintu keampunan tuan-tuan, hadis sahih. Yang ini kita pun nak kena masuk ke dalam jantung hati kita lah, peringatan Nabi ini. Kena ingat sentiasa. Nabi sebut, sahabat tanya Nabi, macam mana tentang pintu keampunan Allah ya Rasulullah? Lalu kata Nabi SAW, Inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Hadis sahih. Yang bermaksud, kata Nabi SAW, Inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Subhanahu wa ta'ala menerima taubat hambanya belum nyawa sampai di halqum. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Subhanahu wa taala menerima taubat hambanya belum nyawa sampai di halqum. Baik. Bila Nabi sebut sampai di halqum, ini suatu ilmu yang kita tak tahu. Bila nyawa kita di halqum, bukan bermakna sakit tenat baru nyawa di halqum. Mungkin tengah sewal afiat, tengah sembang santai dengan anak isteri, tiba-tiba boleh tumbang. Masa itu juga nyawa di halqum dah. Padahal setengah jam tadi sewal afiat, makan pun selesa, siapa ni dengan penuh apa ni rasa, ya makan pun sedap. Tiba-tiba tengah-tengah bercakap sembang, nyawa di halqum. Siapa tahu hal ini? Tak ada tahu. Yang tahu Allah Azza wa Jalla. Maknanya kata Nabi dalam hadis itu kepada sahabat yang bertanya, nyawa kamu ini bukan urusan kamu. Saat bila Allah tarik nyawa kamu, dah nyawa di halqum, masa itu kata Nabi, Allah tutup pintu taubat kepada hambanya. Subhanallahil azim. Itulah amat
Bijak kalau kita boleh faham hari ini dengan maksud tersirat. Makna apa? Kita semua ni, saya termasuk yang bercakap, nyawa di halqum kita tuan bila-bila masa saja. Bukan tunggu kita sakit demam terlentang, barulah nak mati jauh halqum. Tidak. Seolah nyawa kita sekarang, saya termasuk yang bercakap ini, nyawa kita akan sampai di halqum bila-bila masa saja. Sehatkah kita? Sakitkah kita? Sedang makankah kita? Sedang tidurkah kita? Sedang lenakah kita? Sedang drivingkah kita? Nyawa boleh dihalqum bila-bila masa. Dah bila nyawa di sini, kata Nabi, innallaha la yaqbal, Allah tak terima lagi taubat hambanya. Di situlah kata para ulama, bersegera itu satu perkara penting dalam bab ibadat, khasnya dalam isu taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan sidang hadirin, para jemaah Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi dalam hubungan ini, kemanisan beribadat, pertama sekali saya nak kaitkan tentang kepentingan kita untuk masuk ke pintu istighfar, taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Yang pertama. Yang kedua, tadi saya mukadimahkan tadi Al-Infitar ayat 6 hingga 8. Saya nak kaitkan. Dalam ayat 6 hingga 8 ini Allah sebut kepada kita, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Allah Subhanahu wa taala bertanya kita, tapi pertanyaan yang tak perlu pada jawapan. Allah tak dengar jawapan itu. Allah tanya untuk kita masuk ke dalam hati nurani kita masing-masing. Apa isu besar pada ayat ini? Al-Infitar ayat 68 ini, iaitu Allah sebut tentang bagaimana kesempurnaan kita. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Allah minta kita tolong tengok diri masing-masing tentang penciptaan kita. Kita punya penciptaan yang sempurna. Allah minta kita semak apa yang tak kena dengan kamu. Tuan-tuan, ayat ini ada makna tersirat. Kata para ulama, bukan Allah nak ungkitkan, bukan. Aku ciptakan kamu dengan kejadian yang sempurna, tubuh yang sempurna, sifat kamu sempurna dengan mata. Bukan Allah ungkit, bukan. Ini bukan nak mengungkit, tapi Allah nak ingatkan kita supaya apa? Dua. Yang pertama, syukur atas nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup mesti atas nama syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Batulah kita menikmati sebuah kehidupan. Tak kira siapa pun kita, dengan mata, telinga, tangan, kaki, dengan mulut, dengan hidung, dengan semua anggota badan fizikal daripada atas ke bawah, semuanya lengkap sempurna. Kalaupun ada kekurangan sekalipun, katalah contoh minta maaf sebut dalam bahasa kita sekarang OKU, orang kelain upaya, tapi itu tidak mencacatkan dalam konteks peribadatan. Bahkan orang macam ni lebih harga lagi, banyak lagi kelebihan yang ni. Tak apa cakap tak orang sempurna macam kita, ramai sempurna sekarang ni. Tuan-tuan sekalian, pertama Allah nak ingat kita bersyukur padanya. Sebab apa? Sebab dalam ayat surah An-Nahl 53 Allah sebut kepada kita, apa kata Tuhan? Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Semua nikmat kamu ada dalam hidup, Allah punya belaka. Aku punya, kata Allah. Allah yang beri. Faminallah. An-Nahl 23. Semua nikmat kamu ada, semua Allah punya. Bermakna Allah bukan ungkit, nak ingatkan kita. Allah tak perlu ungkit. Allah bukan ungkit, tapi nak sedarkan kita. Supaya apa? Tak lalai, tak lupa. Yang keduanya, syukur pertama. Yang keduanya adalah Allah nak ingat kita supaya jangan salah guna nikmat Allah Azza wa Jalla. Salah guna nikmat Allah ini
besar hukuman menanti di padang mahsyar. Segala anggota badan bila salah guna dalam benda yang Allah tak redha, tunggulah masa. Akan datanglah hukuman Allah Subhanahu wa taala, berdalilkan banyak ayat dalam Al-Quran Karim. Masa tak cukup, sekadar itu yang saya sampaikan, tetapi apa yang saya boleh simpulkan ialah bila masa sampai masanya, Allah sebut kepada kita, tangan mula dakwah kita kembali, kaki akan dakwah kita semula atas apapun kebaikan atau kesilapan kita. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala permudahkan urusan amal dan ilmu kita, istighfar, taubat kita kumandangkan, dan kita masuk ke pintu taubat malam, siang, pagi, petang. Yang keduanya, syukur pada Allah Azza wa Jalla atas semua nikmat Allah beri kepada kita, dan kita buktikan kesyukuran kita dengan ibadat yang sempurna, ibadat yang terbaik, yang lengkap dengan ketundukan pada Allah. Mudah-mudahan rezeki kita diberkati Allah, hidup kita dirahmati Allah, iman kita makin kokoh dan padu, hati kita makin mulia, dan kita hidup dalam kerahmatan Allah Azza wa Jalla. Terus sekadar pertemuan pada tengah hari ini, azan pun dah masuk. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.